Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sayang sahabat kita, hari ni kita nak share al-kisahnya. Kereta kita ni ada masalah aircon, guys. Dan ni dia punca utamanya aircon selepas 12 tahun. Kompresor punah. Dia punya gun ni punah. Puli dia. So bila tu kompresor masalah, dia akan efek kepada kondensor. Kita berharap sangat jangan cooling coil problem. Lepas ni tukar dah kompresor dengan kondensor. Lepas ni kita tengah tengok takut ada kebocoran ke apa. Kita duduk on ni tak sewi ada kebocoran. So kita nak check. Kita kena tunggu lepas 1 jam ada pengurangan ke tak. Lepas ni dia ada teknik terkini. Macam mana nak test tekan ni, ada kurir ke tak? Harap tak ada kurir. Kedai ni special di aircon jugalah. Okey, nanti kita tengok hasil dia sahabat. Okey, lah ni sahabat, hari ni kita mari tukar bagi aircon di Gang Precision. Bukan Gang eh, Sun Precision Auto Accessory Aircon. Hari ni benda pertama kita buat aircon, tukar kompresor dengan kondensor. Location kedai ni sobat berada di sebelum Petron Kuala Lanah menuju ke Macet. Location dia sini sobat. Depan tamai hari sebelum mutabak Pok Sedara Meng. Nanti kita share lagu mana hasil kita tukar kompresor dengan kondensor di kedai Sang Precision. Recommended by Lim Mutiara Kuala Lanah. Okey sahabat, ini perkongsian sistem aircon yang berkemungkinan bila temperature tak boleh nak ubah suhu dia tu, moga ni rosak. Nama dia Salamanot ke apa. Kalau anda tahu nama sebenar dia, boleh komen di ruang komen, guys. Okey. Mantap. Salamanoid. Resistor Salamanoid. Kamu bagi peti ni tak ada gun in the compressor. Resistor Salamanoid. Okey, alhamdulillah settle lah. Kompresor, kondensor and apa ni, cooling coil sombak dia servis. Baca air suhu panas 180. Kompresor 70. Ni timer sini. Kali 50 timer sini. Sejuk. Suhu kompresor 50. Okey, set urusan kita hari ni sama dengan Mr. Sang. S-A-N-G Sang, bukan S-U-N matahari. Okey,